Ah, lagu Alibaba pula keluar ni. Eh, nak ke mana? Eh, eh. Baik-baik. Alamak. Alamak, dia nak belasah anak orang tu. Min! Alamak, ada lah kucing dia nak belasah tu. Tak sempat tangkap lah tadi. Min, jangan Min. Jangan, Min. Dia nak... Nampak dia nampak Mak Jan. Mak Jan lah. Mak Jan lari. MJ lari. Apa? Dah, dah. Dah naik atas. Tak baiklah. Baba yang bagi mangga. Baba kata boleh kan? Dah, dah, dah. Min. Dah, naik atas. Min naik atas. Min naik atas. Pistol aku ni. Din. Oh, Din. Ambil pistol tu, Din. Dia nak gaduh ni. Eh. Okay. Ni atas. Ni atas. Ni atas. Dah, tak apa. Ni atas. Ni, ni, ni. Dia nak gigit bawah. Masuk, masuk. Ha. Hei, masuk. Ha. Masuk. Ha, ambil kau, ambil kau. Jujur, jujur. Ha. Itu lah yang budak. Ha? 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 Drama sekejap. Sorry, MJ. Bye-bye kau dah buat hal. Eh?